Hi guys, Nana nak buat biskut. So hai, selamat datang ke rancangan Ketuk-ketuk Kepala Kentut. Hari ni kita nak masak apa? Hi guys, Nana nak buat biskut. So nampak? Ni bahan-bahan dia. Serana tengah mencuba nasib buat biskut. Okay. So, nak gunakan almond. Nampak ni? Almond banyak tau nak letak. Mana ada orang guna almond banyak macam ni? Nana tak kedekut tau. Cookies. Kita masukkan. Dan kita kacau, kacau, kacau. Yes. Nampak? Alright. Kita dah gaul-gaul. Nampak? Kemudian kita masukkan chocolate chip. Chocolate chip pun Nana pakai yang ni tau. Hershey's tau. Nampak? Banyak ni. Mana ada orang buat biskut banyak macam ni? Sedap. Yeay, nampak? Dah siap dah. Okay, nanti korang... Yang baru lepas putus cinta, jangan risau. Lepas makan ni memang garanti kau kena dapat pau baru. Tengah laut ada ikan pari, tepi pantai langit membiru. Tak bosan ke makan ayam hari-hari? Jom sekali-sekala try benda baru.